Kila unan pun kini mo bilang. Bapak ya kami, yang kapatah apa? Dia goyang ah, dia. Jangan berat. Payah kami yang kapatah pun. Payah kami Kecamatan Beradang. Gampung Baranggulu. Payah di kami. Patah. Tuh. Oi, empat lu. Hah?
jadi kan. Ah. Baik-baik hidungnya. Jadi kan. Ah. Pegang. Korakan wate Haji Ruslan tu wate no manjer langsung terus kan juga ya. Be pegang mana nah. Pegang? Be. Pokoknya pegang aja. Ya nanti tu pula. Be pegang mana. Pegang mana. Di Payat kami, Kampung Belarang-Gulu, Kecamatan Peradang. Waduk Payat kami patah. Ada jalan hal lepas dia baru ko. Kamu nang ko teglong. Lagi ai laut hai bedah. Belum ai nam payah nak pegang. Lalu i nam payah trek mentau nam orang saya jum tu bro BI. Yung kaya trek kan. Ya betul. Dia wai mo ra ke tu đâu. Ini benda mo dia kan. Yang pinang dia lah. Yang itu wali. Oh, kenal itu aku.
Tuan lewatnya jadi keadaan mau banjir belakangnya. Belum kau penuh kau ada dulu. Penuh. Bila aku mau kayak mana? Udah gumo ada kai gumo. Nyan i lampai dua le jum tu baru. Ini ada kali. Tuhan pun tahu. Mình đâu về. Eh bije ba. Hôm nào về cái này. Apa na bije ha. Baru sudah. Belum. Kalau saya itu dia itu turbo. Ban di daerah pun. Dia itu pun. Baru sudah. Baru dah. Payah kami. Beuh. Cái này rồi, còn nó cái này chưa quen cái này. Wow, cầm grip. Wow, Bentley cầm grip. Wow, cầm grip. Cầm grip.